Okay, Assalamualaikum. Aku nak buat hari ni, aku nak share dengan korang macam mana aku basuh motor. Alright, intro dulu guys. Okay, so sebelum aku pergi dekat motor tu, okay, aku tunjukkan korang dulu kat korang apa benda barang-barang yang aku pakai untuk basuh motor. First sekali, ya Allah, sana pula engine degreaser. Okay, nak buang minyak ke apa ke, segala kekotoran minyak apa semua, apa-apa je lah, pakai ni je lah. Tapi setiap kali basuh kan nak selalu pakai benda ni So let's say kalau motor korang tu tiba-tiba lah kotor lah, minyak lah, benda lepas keluar bengkel apa semua, pakai ni je lah. Okay, yang kedua, murah je, beli kat DIY je. Kereta pakai, kereta boleh pakai, motor pun boleh pakai. Yang ketiga, dah siap kering apa semua, aku pakai datang ni silicone spray ni. Ni aku spray je dekat aku punya engine tu, so akan ada satu lapisan silikon lah dekat engine, lower arm, part-part bawah lah. So maksudnya kalau aku lalu dekat hujan apa semua, sampai di rumah aku terus bilas dengan air, kotor-kotor tu terus tanggal, dia tak melekat. Okay, final touch up ni. Ini dah bertahun dah aku beli, aku rasa dia dah 3-4 tahun dah. Kereta pun aku dah tukar 3 kali dah, still benda ni tak habis. So yang ni Carnauba spray cleaner wax, yang ni jenis water base punya. Sembuh ratakan pakai kain bersih, lepas tu berkilat. Alright, jom pergi kat motor. Aku nak sembuh engine degreaser dulu. Okay, tengok ada minyak ni tapi tak nampak ni. So ni semua aku sembuh ni. Ni atas head ni, motor ni panas sikit motor. Alright, lepas tu bawah-bawah ni dekat rantai aku akan sembuh dengan degreaser. Ni dekat sini ni, tengok ni cap-cap jari ni, aku akan sembuh lah ni nanti. Bawah-bawah ni semua tempat lah aku sembuh. Okay, sampai habis satu tin aku tak apa, aku tak kisah, benda bukan buat selalu. Okay, sebelum kita teruskan dengan video ni, sebelum terima kecaman, betul lah, kecaman. Kenapa pakai silicone spray? Silicone spray ni kan untuk lubrication. Ya, betul, untuk lubrication. Ni lubricates, lepas tu dia waterproof juga. Okay, protects, eliminates, quicks, prevents seizing. Okay, cuma dia ni, okay, when you don't want oil or grease, so tak ada minyak dan tak ada grease melekat dekat kita punya surface lah. So dia gantikan silikon tu dengan minyak. Dia gantikan minyak dan grease tu dengan silikon. So bila korang sapu, and then yang melekat di permukaan tu adalah silikon tau. Okay, dan silikon tu licin sikit lah. So memang dia boleh lubricate juga, right? So memang sesuai untuk macam engsel pintu ni, rubber seal, window slides lah. So benda-benda macam tu je lah. So aku pakai ni untuk aku punya surface protection dekat engine tu, dekat bahagian-bahagian plastik tu. So that's why motor aku tu, kalau office mate aku tengok memang sentiasa berkilat lah, sentiasa bersih lah. Sebab kotor dia melekat, tapi bila kau jirus dengan air pacutan yang kuat, dia akan jatuh dengan air tu. Memang tak berkerak lah nanti korang punya surface tu. Okay, jom layan. Like a Hellcat.
Okey, ni hasil dia. Lepas dibilas, nampak macam bersih sikit lah. Ya, kat bawah tu tadi berkerak-kerak. So dah tak ada dah kerak-kerak tu, dah jatuh kot. Bersih sikit lah. Okey, masak dulu guys. Motor dah kering. So sebelum aku pasang kepuk kiri kanan tu, aku nak sembuh ni dulu, silicone spray ni dekat bahagian-bahagian enjin tu dulu. Okey. Cara aku kilatkan motor. So mungkin korang ada cara korang, tak kisahlah kan. Ni cara aku. Okey, sikit je. Nampak sikit berkilat tu. Okey. Okey, aku nak pasang kepuk kiri kanan. Bahagian belakang ni pun nanti aku akan buat. Kat sini tak payah sembuh lah, nanti licin tau. Sini pun kalau dia jangan sembuh lah. Yang ni tu dah kena sikit ni, nanti lah sebab sini kau nak letak kaki nanti licin. So kat sini pun kalau kau nak buat boleh letak kat kain dulu, lepas tu gosok kain tu dekat plastik tu. Okey, nampak jadi berkilat sikit kan. So bila korang dah puas hati, dah sembuh ni, tengok berkilat tu berair beb. Nampak bayang-bayang tu. Okey, so bila korang dah puas hati sembuh tu, kalau korang nak gosok pun boleh, nak biar pun boleh. Okey, ni cara aku lah. Okey, kalau nak gosok, cari satu kain bersih ni, jangan gosok je lah. Dia still nampak macam berminyak. Soalan kadar je, nak bagi dia nampak macam berminyak, berair. Alamak, roller ni terlalu baru tapi berabuk sikit lah. Tak apa, gosok je. Like a Hellcat.
from the dead. Hell yeah. Okay, so ni hasil dia. Berkilat dan berair. Boleh lah, daripada pergi spa motor bayar berpuluh-puluh ringgit tu, buat sendiri je lah perlu hukum keluar. Okay, so sampai di sini je video aku. Jumpa lagi next video. Jangan lupa subscribe, share, like and comment. Dan jangan lupa aku ada giveaway.